أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا Innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil al aliyul azim Rabbish rahlana sudurana ya allah labangkanlah dadu kami wa yassir lana umurana ya allah engkau permudahkanlah segala urusan kerja buat kami wahlul uqdatam min alsinatina ya allah Buangkanlah segala simpulan yang ada di lisan kami. Yafqahu aqwalana. Mudah-mudahan siapapun yang mendengar apa kami katakan dapat memahaminya dengan baik. Rabbi zidna ilma ya Allah tambahlah ilmu kepada kami. Warzuqnal fahma ya Allah. Berikanlah kefahaman terhadap apa yang akan kami pelajari pada malam ini. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang berbahagia Al-Fadil Tuan Imam dan juga Tuan Bilal Masjid Abidin. Seterusnya seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Abidin. Yang dimuliakan Para asatizah, para alim ulama, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, pertama-tamanya marilah sama-sama hamba -sama. ajak di gambar dan tuan-tuan, ibu ayah semua untuk sama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini alhamdulillah masih lagi Allah bagi kita peluang untuk sama-sama kita hadir ke rumahnya bagi melaksanakan tugas kita sebagai hamba dan alhamdulillah masih lagi Allah bagi peluang untuk kita berada dalam majlis ilmu pada malam ini ini satu nikmat dan peluang yang sangat sangat hebat dan sangat-sangat baik Allah bagi kepada kita dan insya Allah mudah-mudahan dengan peluang beradanya kita dalam majlis ilmu pada malam ini, insya Allah kita mohon sama-sama pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan asbab beradanya kita dalam majlis ilmu pada malam ini akan meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah, amin. Jadi Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad, sebagaimana sedia maklum tuan-tuan malam ini malam Ustaz Mustafa Kamal. Jadi beliau tak dapat hadir, kita doakan semoga Allah Subhanahu Taala sentiasa mudahkan urusan beliau, rahmati beliau dan insya-Allah bagi beliau kesihatan yang baik sentiasa insya-Allah amin. Jadi hamba diminta untuk ganti beliau pada malam ini, mudah-mudahan sebab perjumpaan kita pada malam ini ada sesuatu ilmu yang bermanfaat untuk sama-sama kita bincang dan kita ambil sebagai pengajaran dalam hidup kita insya-Allah amin. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ni kita sambung lagi insya-Allah perbincangan kita yang mana kalau tak silap hamba Allah salli ala sayyidina Muhammad 15 hari bulan 4 baru ni. Itu ha, uh, yang terakhir sekali kita bincang malam ni kita sambung lagi insya Allah Untuk makluman tuan-tuan muslimi muslimat Allah masalah As sinama yang baru uh, hadir Ataupun baru bersama dengan Bo dalam kuliah Kita membincangkan kitab Ya Ayuhal Walad uh, Kitab Allah masalah ala Sayyidina Muhammad uh, Yang dikarang oleh uh, Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala anhu jadi pada malam ini kita masih lagi berada dalam Allahumma salla ala sayyidina Allahumma salla ala sayyidina Muhammad masih lagi kita duduk dalam perbincangan uh, nasihat Imam Ghazali yang ke-15. Jadi Allahumma salla ala sayyidina Muhammad kita sambung nasihat Imam Ghazali yang ke-15 pada malam ini masih lagi berkenaan dengan kisah seorang anak murid dengan tok guru dia. Ha uh, tok guru dia bernama Syaqiq al bakhi anak murid dia nama Imam Hatim Al-Tai. Allah SWT Al Muhammad. Jadi, selama 30 tahun, ulang sekali lagi, selama 30 tahun Imam Hatim ni belajar dengan Tok Guru dia, selama 30 tahun, dengan bermacam-macam kitab, siang, malam, pagi, petang dia menuntut ilmu, last sekali bila selepas 30 tahun, Tok Guru dia jumpa dengan Imam Hatim, dia tanya, wahai Hatim, ...mu belajar dengan aku 30 tahun ini apakah perkara yang engkau dapat ha, benda apa yang engkau belajar selama 30 tahun engkau belajar dengan aku lalu imam hatim rahimahullahu taala anhu pun bagi tahu tok guru dia ada lapan perkara yang aku simpulkan daripada 30 tahun aku belajar dengan engkau wahai guruku yang mulia lalu kita dah bincang sampai Allah masya Allah Muhammad faedah ataupun uh, yang ke enam ha, malam ini kita sambung kita dah bincang sampai yang kelima daripada lapan insya Allah malam ini kita kita tengok yang ke yang ke tu yang ke enam Allah masya Allah Muhammad maafkan hamba. yang ke enam pun kita dah bincang malam ini yang ketujuh ha, uh, yang ketujuh dan yang ke 8 insya Allah habis malam ini mudah mudahan Tuan-tuan ibu ayah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita masuk yang ketujuh pada malam ini insya-Allah. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'na bi ulumihi fid daraini amin. Faedah yang ketujuh daripada yang kelapan. Kata Imam Hatim yang ketujuh. Sesungguhnya aku melihat setiap orang bersungguh-sungguh dan berusaha dengan penuh tenaganya untuk mencari makan dan sumber kehidupan dan terkadang ia terpaksa mengambil yang syubhah dan yang haram ia terpaksa menjual harga dirinya dan air mukanya lalu kata Imam Hatim Aku memikirkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allah rizquha Surah Hud ayat yang ke-6 yang mana maksudnya Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan tidak ada daripada suatu yang melata di atas muka bumi ini Kecuali rezekinya telah dijamin oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sadaqallahul azim Maka kata Imam Hatim Aku pun mengetahui bahawasanya rezekiku di tangan Allah subhanahu wa ta'ala Dan telah dijamin oleh Allah subhanahu wa ta'ala Lalu aku hanya sibuk mengerjakan ibadah kepadanya nya Allah Subhanahu wa taala. Dan aku kata Imam Hatim, putuskan segala harapanku dengan selain daripadanya nya Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ketujuh Imam Hatim kata, dia tengok ramai manusia ni sungguh Sungguh berusaha Tidak. Sungguh berusaha Dengan sepenuh tenaga dia Bangun pukul 5 pagi Tidak. Harungi jalan jam dan sebagainya Untuk apa ni? Allah masalah ala Muhammad Tidak lain dan tidak bukan Nak cari makan dan sumber kehidupan Tidak. Ha. Allah masalah ala sinna Muhammad Dan terkadang ha. Dan terkadang ia Ia orang yang cari Sungguh cari Sumber ataupun sungguh cari makan ni eh. Ia ni terkadang mengambil yang syubah Dan juga Yang haram Allah masalah ala sinar Muhammad Lalu Imah hati kata lagi Ada yang terpaksa cari makan Cari sumber kehidupan ni Terpaksa ada orang ni Walaupun dia Islam dia terpaksa jual harga diri dia. Dan juga air muka dia. Demi untuk mencari Allah SWT Muhammad. Makan, minum dan juga sumber-sumber kewangan untuk menyara hidup. Jadi Allah SWT Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT. Kita memang diminta. Untuk usaha sungguh. Kena usaha sungguh Cari makan usaha sungguh Cari duit nak sara anak isteri Cari duit untuk Allah SWT kita hidup atas muka bumi ni Kita kena sungguh Cuma nya Imam Hatim kata terkadang orang yang sungguh ni dia silap. Dalam kesungguhan dia tu dia tak guna Allah Subhanahu Wa ilmu molek sehingga dia ni terpaksa ambil benda-benda yang syubhah. Benda syubhah ni dia tak yakin halal, dia tak yakin haram. Syubhah. Sehingga benda tu pun dia ambil untuk bui makan ke anak isteri dia. Allah masalah asyidah kita pergi kedai, kita cek sasa dah barang. Kadang-kadang ni Allah masalah asyidah benda yang kita dapat, benda yang kita beli, benda yang kita perolehi ni, Allah masalah asyidah Muhammad, asam tak apa. Asal murah syubaha kedak kita tak cara tu. Ha, sebab tu dia kata terkadang ia ia orang hak sungguh cari makan minum ni mengambil hak syubaha. Sedangkan dalam hadis Imam Nawawi rahimahullah taala anhu hadis yang keenam kalau tak silap ambo dalam kitab Matan Arba'in. Di sana Nabi sebut jelas innal halal bayyin haram jelah halal pun jelah. Antara halal dan haram tu dia ada tengah tu benda yang syubahah Siapa tinggal syubahah Maka dia ni orang yang jaga Dinihi wa ardihi Dia sucikan diri dan dia jaga agama dia Tapi siapa yang mendekati benda syubahah Allah SWT Muhammad Takut-takut dia masuk ke dalam benda yang haram ha. Sebagaimana dia bawa contoh dalam hadis tersebut Sebagaimana pengembala kambing Dia pera kambing di kawasan sekitar Kalau dia jaga tak apa Masalah kalau dia tinggal, dikhuatiri kambing hok dia jaga, hok dia pelihara tu gimaki rupu orang sebelah rumah. Ha ni orang tak cara benda ni ni. Napa? Perol lembu tak tambak, dia lepah Lembu dia makan tanaman orang sehingga orang sumpah, orang tak sumpah ke lembu. Sebab lembu tu memang tak cedik dah. Orang sumpah ke siapa? Orang sumpah kepada tuan lembu. Oh, lembu siapa ni? Bahasa jenis lepah Pandar pera jenis tak erti jaga ha, Kena selalu Allah SWT dan lembu kita pera Kalau kita lepah Kalau dia makan makanan yang mana tuan hak Rupuk tersebut tu tak halal Maka Allah SWT Daging lembu tu haram Tak boleh makan juga lah. Cuma hak syubahan ni kita lepas Kita tak tengok dia makan kedok, makan kedok. Ha, cuma di sana kemungkinan dia pergi kepada makir kita tak tahu ataupun tak makir. Jadi di sana disebut sebagai syubah. Jadi Allah SWT Muhammad. Yang kedua, Imam Hatim kata terkadang ia ambil hak haram. Ha, ni. Nak penuh perut anak isteri, benda haram pun kita tak jaga molek. Benda haram ni Allah SWT Muhammad baik dari segi makanan. Makanan curi, Baik dari segi duit, duit curi. Baik dari segi kerja, kerja yang haram. Lagu mana kerja yang haram? Allah masyallah sana Muhammad sepatut kerja lima jam, dia kerja tiga jam, haramlah duit itu. Bapa haram? Allah masyallah sana tak berkat duit itu bapa. Sebab dia tidak menunaikan hak yang sebetulnya. Allah masyallah alaihi dina Muhammad sebatulah dia kata. Lalu ada juga yang terpaksa jual harga diri tuan-tuan diri kita ni mahal berapa mahal sebab di diri kita ada iman dan Islam mahal selalu sebab manusia yang Allah Taala buat Cina ke India ke semua ada mata dua belaka mulut dua, satu belaka kaki tangan sama je belaka kulit kulit pun lebih kurang je belaka cuma yang membezakan Allah Subhanahu Wa Taala Muhammad mulia dan hebat dan besarnya nilai kita sebab apa? Sebab ada suatu nilai yang sangat mahal di sisi Allah iaitu Islam. Inna din indallah hil Islam. Comel selalu. Allah masya Allah Muhammad. Tapi ada orang ni kata Imam Hatim dia terpaksa jual harga diri dia dengan tawaran-tawaran yang murah. Dia sanggup gadaikan prinsip Islam Allah Masalah Asyidina Muhammad untuk dapatkan benda-benda yang yang Allah Ta'ala murkai dan Allah Ta'ala maruh. Jadi, kita Allah Masalah Asyidina Muhammad kena jaga molek diri kita. Juga ada orang ni, dia terpaksa jual air muka. Dia tak malu lah eh walaupun pakai jubah walaupun pakai serbet nipu sama-sama so so ada dia nak jual benda-benda yang benda tu memang salah tapi dia sanggup juga jual sebab apa sanggup dia jual sebab benda ni bila laku duit untung dia banyak dia tak kisah dah barang tu dia tak dia tak dia... Allah Masya Allah Muhammad dia tak kisah dah benda tu halal ke haram yang penting dia jual sanggup dia gunakan diri dia yang ada title sebab orang yang ada title ni hak mudah pengaruhi orang tak Allah masalah senang macam kita orang kampung gini nak jual tak laku acu artis jual pakat beli selalu tudung ni beli selalu asalkan ada nama tu nama je tapi orang pakat beli Tudung-tudung letak nama artis Orang beli selalu Walaupun tudung tu Kalau nak banding dengan tudung lain Lebih kurang je Supaya juga jenama baju kita beli baju harga RM5. Kain dia kadang-kadang sama dengan baju harga 200. Kita pergi kain dia okay, Lebih kurang je. Tetapi mahalnya dua 200 sebab apa? Sebab ada jenama belakang dia. Dia jahit sikit je. Krok kedai, mahal selalu. Krok kedai mana ada RM5 ya? Dia letak belakang. Nampak? Kadang-kadang kain sama, tapi bila tepek jenama maha selalu sebab tu sini seada orang ni walaupun dia semayang walaupun dia puasa walaupun dia pergi haji dan sebagainya tetapi bila bersakut paut dengan duit dia sanggup jual harga diri dia dia tak kisah dah dia tu lagu mana yang paling penting dia dapat duit Allah masalah ala sinar Muhammad sebab tu kita tengok tak orang sanggup buat benda-benda pelik untuk lariskan barang-barang dia dia sanggup buat benda-benda pelik Lo ni cara untuk berbisnes buat benda pelik pada orang insyaallah laku. Contoh hamba bagi, jangan buat. Contoh. Jual air tepi jalan pakai seluar atas kepala. Ha pelik ke? Viral lalu malam ni 100,000 akan lah tengok. Jual air, penjual air di tepi Masjid Abidin pakai seluar atas kepala. Viral viral viral. Orang pakai pergi beli lalu. Pakai seluar. Kaki dia pakai atas pelak Pelik pada orang lain. Bila pelik tu orang pakai mari nak beli. Contoh. Walaupun orang kata dia ni macam-macam. Air muka dia walaupun malu dan sebagainya. Dia tak kisah dah. Sebab apa? Duit masuk juta-juta. Ribu-ribu. Ha, oh, pakai suk etromen jual nasi lemak. Nasi lemak etromen. Dia sanggup pergi pakai baju etromen jual nasi lemak tepi jalan. Tapi Allah masalah sena Muhammad asal ke halal tak apa hok ambo nak bincang hok hok imam hatim bagi tahu ni tuan-tuan yang dirahmati Allah benda ni hok melibatkan benda haram Allah masalah sena Muhammad jadi kita tengok apa imam hatim kata dia kata bila dia tengok firman Allah Subhanahu wa taala setiap apa yang melata di muka bumi ni rezeki dia Allah taala telah jamin. Kalau binatang pun Allah taala jamin, Allah masa sallallahu alaihi wasallam kata, kita selaku manusia, kita selaku hamba Allah yang beriman pula, Allah masa sallallahu alaihi wasallam insyaallah di sana rezeki kita juga Allah taala akan berikan. Cuma nya Allah masa sallallahu dia kata bila dia yakin bahawa Allah subhanahu wa ta'ala ni bagi rezeki, tidak lain dan tidak bukan, dia buat benda yang Allah ta'ala suruh saja, iaitu dia sebut, Aku hanya sibuk mengerjakan ibadah kepadanya, dan aku putuskan segala harapanku dengan selain daripada Allah, dengan makna sini, Allah masalah sayyidina Muhammad, setiap apa yang benda kita nak buat, ibadah tuan-tuan semua, pastikan niat kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kalau niat kita kerana Allah, benda hak kita buat tu dia akan jadi ibadah. Dan setiap benda ibadah insya-Allah di sana akan ada ganjaran daripada Allah, iaitu pahala. Ha, jadi bila, bila kita sebut bab rezeki ni, kita usaha sebaik mungkin. Sebab kita minta semua Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar ya allah berikanlah aku kebaikan di dunia antara kebaikan di dunia ni allah masaallahu alaihi wa sallam rezeki yang luas napa kita ada rezeki yang luas dan kita pandai urus rezeki allah comel selalu subhanallah dengan zakatnya kita sim comel sedekah tiap-tiap harinya kita letak comel ada tabung umrah ada tabung haji tak, kita letak tabung ni untuk infak sedekah korang miskin. Ada tabung untuk kita pergi haji. Ada tabung untuk sarah anak isteri dan sebagainya. Allah Akbar. Gitu comel. Cumanya sini dia kata ramai orang ni usaha sehingga pergi kepada hak haram dan syubah. Hak ni kita tak sehid dan kita tak mbuh insyaAllah. Jadi ibayah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita janganlah jual diri kita. Tak. Janganlah jual diri kita. Yakinlah Allah buat kita ni sebaik-baik makhluk dan Allah buat kita ni dalam dalam keadaan kita ni beragama Islam. Allah Masya Allah Muhammad jangan jangan jadikan diri kita murah di sisi manusia apatah lagi di sisi Allah. Muhammad, apa maksud murah ni? Kita sanggup tukarkan benda hak membinasakan daripada benda hak kekal. Islam ni kekal insya-Allah. duit ni kita boleh hari ni 1000 esok eh? habis ya eh? Allah mesti nasana Muhammad dan juga kita jaga air muka sebagai orang Islam. Biarlah orang tengok kita ni orang tengok Islam. Biarlah orang tengok kita ni orang tengok Al-Quran. Biarlah orang tengok kita ni orang ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah orang tengok kita ni orang jadi nak buat baik. Ada apa? Kita tak kita tak kata apa-apa pun ke dia, contoh. Tapi bila mana kita ada dia tak buat benda jahat. Ha, sapa tahap tu kita bukan nak jadi gitu kita usaha ke arah tu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Muhammad hidup kita sentiasa diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. tu yang keempat. Ha, jadi yang ke yang keempat, yang keenam. Bila sebut bab rezeki, ambo sebut dah, dah. Ambo sebut dah Dua minggu lepas. Allah Subhanahu wa Muhammad bila sebut rezeki, Hamba ulang sekali lagi Dia ada rezeki yang telah dijamin oleh Allah Yakin Allah jamin dah Yang kedua rezeki setiap hari kita makan apa Hal tu memang Allah Ta'ala Tetap dah hari ni Tuan-tuan makan gapa hari ni Tuan-tuan saja yang tahu Allah tetap dah kita makan gapa hari ni Minum air banyak mana hari ni Allah tetap berlaku dah Allah SWT Yang ketiga Ialah rezeki yang kita miliki kita ada rumah, kita ada kereta, banyak mana, semua tu hak kita miliki Allah Taala dah tetapkan. Dan yang ketiga, rezeki yang dijanjikan. Tu yang keempat. Yang keempat ialah rezeki yang dijanjikan. Allah Masalah Asyina Muhammad antaranya bila sebut rezeki yang dijanjikan, siapa usaha dia dapat. Contoh, istighfar. Istighfar ini siapa dia lazimi. Nabi kata dalam hadis riwayat Ibnu Majah dan Abu Daud, Al-Hakim dan Nasa'i yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas dia kata barang siapa perbanyakkan istighfar maka Allah Taala hapuskan segala kedukaannya menyelesaikan segala masalahnya dan memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Jelas hadis hadis sahih. Allah masa alaihi wasallam kita ada masalah istighfar. Allah masa alaihi wasallam Muhammad kita ada kita sedih, kita duka cita, istighfar. Kita tak ada rezeki, kita tak ada rezeki, kita istighfar. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi rezeki yang kita tak sangka-sangka dia akan datang pada kita. Lagi antara bab rezeki pula kalau kita kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala antaranya hak dijanjikan siapa dia buat baik kepada mak ayah. Hak ni insya-Allah tuan-tuan. Yang mana disebut dalam hadis Al-Hakim dan juga Ad-Dailami. Hadis ni hadis Hasan Sahih. Nabi kata, apabila hamba itu tinggal berdoa kepada kedua orang tuanya, terputuslah rezeki daripadanya. Habislah. Bukan bagi duit ni. Tinggal doa ke mak ayah pun putuh doa rezeki. Doa mak ayah kita tak tinggal sebab kita baca sokmo. Rabbi ufir li wali wali daya warham kama rabbayani Tak tinggal doa ni. Jangan tinggal. Siapa tinggal doa kamu ayah, putuh rezeki kata Rasulullah. Ya. Apatah lagi kalau kita dapat kita dapat manfaat ataupun kita dapat tunaikan. Tak, kita tunaikan apa yang mak kita nak sebelum dia meninggal. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kalau hak mana ada mak lagi, kita sama samalah lah tunaikan apa mak kita nak. No. Kita jangan biarkan dia berseorangan sedih kerana anaknya yang tidak ingat dan juga tak tolong dia. Kita kena tolong. Walaupun apa keadaan mak ayah kita, kita kena jaga molek dia. Sehingga kan kalau kita, dia ni nyanyuk, tahu nyanyuk. Tak, orang nyanyuk ni lah yang banyak Allah uji anak-anak dia. Bila nyanyuk kat, Dah buah najih merata-rata. Air kencing pun dia kata air air hujan. Ha, dia jadi dia jadi pelik dah lah. Dia jadi akal dia tak berfungsi dah. Ha, paku pun dia kata makanan. Ambo pernah jumpa tu. Dia pergi ke Ambo dia kata, ha makan ni. Makan ni, biskut ni, biskut dia kata makan. Ambo kata, ni paku. Eh paku apa biskut? Ha, jangan balah lah dengan dia. Kalau kita balah, tak cedik pak kita. Ha, dia kata paku tu biskut. Jadi dia makan, dia makan dulu. Dia kekoh pakai ambil ramah. Awak lari lalu. Dia jumpa selipar dia makan. Dia kata ayam. Ah padahal, adalah selipar ayam. Ha, ah, biasanya kalau ayah jadi gitu anak-anak pakak berebut lari. Kita hak ada dalam masjid kalau adik-beradik kita lari kita jangan lari. Kalau terpaksa berhenti hijau, berhentilah khijak. Tak ada guna gaji 20 ribu sebulan. mak ayah kita duduk dalam keadaan yang tak terurus dan tak terjaga. Kita ambil sebut. Dapat ke tak kita menandingi 20 ribu sebulan dengan jaga mak tanpa gaji? Ha, sini poin dia. Ha, eh sayang 20 ribu sebulan ni. Nak nak isteri pula. Ha, abang kalau balik Jepang mak sudah. Ha, rebah lalu kita. Itu semua ujian-ujian dalam kehidupan kita. Tuan-tuan ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bagi yang hidup. Kalau yang dah meninggal dunia mak ayah kita, kita gunakan manfaat kita hidup untuk bagi kebaikan kepada dia. Antaranya kita bagi kuliah maghrib. Lagi kita gunakan duit untuk wakaf. Wakaf Quran ke, wakaf uh, lok tanah masjid ke, wakaf ke tahfi-tahfi ke. Ni atas nama mak ayah kita mudah-mudahan kita pun dapat, dia pun dapat. Amin insya-Allah. Okay. Jadi habis tu bab rezekilah dua, istighfar dengan mak ayah. Dua ni yang hamba sebut sebab apa? dua ni yang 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 antara hak besar hak lain pun besar juga sedekah dan sebagainya jadi yang ke-8 dan yang terakhir Iman Hatim kata yang ke-8 Sesungguhnya aku melihat Setiap orang yang memiliki suatu yang menjadi pegangannya Sebahagian mereka menjadikan dinar dan dirham sebagai pegangan dan yang lain pula menjadikan harta dan kerajaan sebagai pegangan dan ada pula yang menjadikan kemahiran atau pekerjaan sebagai pegangan bahkan ada yang ada orang yang menjadikan hamba Allah sebagai pegangan lalu kata Imam Hakim Imam Hatim aku memikirkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi Aaudzillahi min al-Shaytan ar-Rajim. Wamiyyatul al-Lah, fahuwa hasbuh. Innallah baaligu amrih. Qadajaalallahu li kli shayin qadra. Surat Talaq, ayat yang ketiga. Maksudnya apa dia? Dan siapa yang bertawakal kepada Allah subhanahu wa taala? Allah pasti maka Allah pasti akan mencukupkannya. Sesungguhnya Allah Taala itu menyampaikan mempersampaikan segala urusannya dan sesungguhnya Allah Taala telah menjadikan bagi setiap sesuatu itu kadar yang telah ditentukannya. Maka kata Imam Hatim aku terus bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Taala mencukupkan daku dan Allah Ta'ala itu ialah sebaik-baik tempat berserah diri Tuan-tuan, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bila kita sebut pegangan Pegangan ni maksud mudah Allah SWT Benda yang kita gantung dia Itu pegangan Benda yang kita gantung Tak ada dia, habislah Ha gitu Pegangan ni kalau salah maka seluruh hidup kita akan salah. Keyakinan kita, kebergantungan kita salah, maka salahlah hidup kita. Sebab tu Allah Masalli ala Sina Muhammad kata ulama tasawuf awaluddin ma'rifatullah. Ma Awak-awak agama, awak-awak kena agama, awak-awak agama Islam, Allah masalah asinah Muhammad, ialah kena kenal siapa yang pemilik Islam itu sendiri. Iaitu tidak lain dan tidak bukan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita kena kenal Allah subhanahu oh, wa ta'ala. Hak ni, hak tepat kita nak berpegang, Hak tepat kita nak bergantung Mana dalil Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Ini tempat kita bergantung Allah as-samad Tempat bergantung semua makhluk kalau tempat gantung kita salah, maka seluruh kehidupan kita salah. Bila kehidupan kita salah, arah tuju kita tak betul. Bila arah tuju kita tak betul, maka destinasi kita pun akan salah. Kalau arah kita betul, Allah masalah sina Muhammad, maka destinasi kita betul. Kita nak pergi mana? Kita nak pergi syurga. Maka nak pergi syurga, pegangan kita, perkebergantungan kita, Allah masalah ala sina tidak lain dan tidak bukan, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Imam Hatin ni kata, aku tengok ada orang ni, dia memiliki benda hak dia pegang. Ada sebenar dia pegah, kemah benda ni. Dan dia yakin ke benda ni. Ha ni masalah. Masalah akidah. Yang pertama dia kata ada sebahagian ni jadikan harta, jadikan dinar dan dirham sebagai pegangan. Tak ada duit ni tak boleh hidup dia kata. Bagi dia tak ada dinar, tak ada dirham ni tak ada duit lah mudah-mudah kita faham. Ah oh, tak boleh hidup. Semata-mata duit tu tak boleh hidup dia kata. Allah Allahumma salli ala Muhammad sebab apa? Sebab dia jadikan pegangan ni dina ataupun dirham bila dia duduk situ dia akan usaha sungguh sehingga dia abaikan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab dia nampak duit je lebih daripada Allah. Bila dia nampak dinar dan dirham lebih pada Allah, maka pegangan dia pada dinar dan dirham ini bergantungnya dia pada dinar dan dirham ini ialah pegangan yang salah, pegangan yang batil. Yang kedua dia kata ada orang jadikan harta dan juga kerajaan sebagai pegangan. Bergantung kepada harta semata-mata, bergantung kepada kerajaan semata-mata yang ni syirik. Allah masalah syirik dengan sebab gato harta dan kerajaan semata-mata. Tapi asbab harta, asbab kerajaan itu oh lain. Asbab ada harta, insya-Allah kita boleh beli makan. Asbab harta kerajaan boleh urus takbir dunia. Boleh urus takbir e, negeri, negara dan sebagainya. Allah masalah alaih Muhammad. Cuma jangan jadikan dia sebagai tempat kita gatung. Kalau jadikan sebab kita gatung semata-mata mengabaikan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jaga-jaga. Ini imam hati kata jaga-jaga boleh. Salah pegangan kita. Allah masalah alaih Sebab itulah kita cari harta dengan bersumbakan apa yang Allah Ta'ala suruh, apa yang Nabi Ta'ala tunjuk. Begitu juga, Allah SWT, kita nak lantik uh, sesuatu uh, pemerintahan, juga Allah SWT, kita berdasarkan Quran, sunnah, Ijma, kias, berdasarkan apa Nabi suruh, apa Allah Ta'ala suruh. Dan yang ketiga, dia kata, dan yang lain pula menjadikan, kemahiran atau pekerjaan sebagai pegangan dia rasa dia mahir ni orang lain tak mahir, dia rasa dia hebat antara orang kecek mudah kalau tak ada aku, tak jadi benda tu Ah ha, jangan kecek gitu tuan-tuan siapa kita? kalau tak ada ambo, tak usah bimbeh tak kejadi ya. Lah. aduh sedap dia kecek siapakah kita nak ambil pekerjaan Allah Taala? jadi tak jadi sesuatu benda atas izin Allah ada ke tak ada kita Allah masalah sinema Allah jaga agama. Kita tak jaga Allah jaga. Kita tak cara ke agama, ada orang ke cara ke agama. Orang hak cara ke agama ni orang tak Allah tak pilih. Kadang-kadang Allah pilih orang yang ada jawatan, orang tak ada jawatan, semua ke jaga agama kalau dia faham. Allah masalah sinema Muhammad, tapi orang tak faham agama, orang yang mana pegangan dia salah, dia tak jadikan agama pegangan. Bila bersalahan agama dengan benda yang dia nak, no, dia abaikan agama. Oh ni orang yang yang kita yang kita takut. Allah masallahu sen Muhammad. Jadi jangan jadikan kemahiran sebagai pegangan. Jangan jadikan pekerjaan kita sebagai pegangan. Ada orang kecek. Kalau kita tak kerja, kak, Saya duit mana? Biasa kecek gitulah. Tak kerja kan nak cari duit mana? Ha. Jadi Allah SWT dan Muhammad memang asbab bekerja tu dapat rezeki. Jadi kita kita kerja. Cuma pegangan kita jangan kerja semata-mata tu dapat rezeki. Jangan. Kita tak kerja pun rezeki. Siapa rumah kita? Kita duduk balik kerja. Kita tak kerja. kabar-kabar, Jiran sebelah buat mari siakak. Rezeki tu. Allah SWT. Walaupun kita tak bekerja tapi siapa? sebab tu balik kepada bak rezeki Imam Hatim kata Allah masal sinah Muhammad kita usaha dan kita tawakal dan serah pada Allah Subhanahu wa taala. Ha jadi dia sebut sini maka aku pun terus bertawakal pada Allah maka Allah taala akan cukupkan daku. Ni benda yang dia buat dah. Dia kata dia bertawakal pada Allah dan Allah taala tak rajin tak cukupkan dia. Allah masal sinah Muhammad dan itulah sebaik-baik tempat serah diri tuan-tuan kita serahlah diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala lagu mana cara serah diri cara serah diri pada Allah buat apa Allah Taala suruh tiga benda kita jawab semua ni pesan guru hangpa dok mana mengingat tiga benda dia kata Faisal yang pertama tujuan kita Allah jadikan untuk apa menjawab wama khalaqtul jinna wal ins illa liyabudun menjawab sendiri Allah jadikan jin manusia tidak lain tidak bukan untuk beribadah. Nak sebut kata ibadah buatlah gapo-gapo kerana Allah dia ke jadi ibadah. Yang kedua, tujuan apa Allah letak atas muka bumi? Wa id qala rabbuka lil malaikati inni fil ardi khalifah. Bumi tak ada Allah buat Allah tak manusia dengan jin. Allah tak manusia supaya jadi khalifah mana khalifah iqamatuddin wasiyasatud dunyabihni Allah suruh tegakkan agama dan urus takbir dunia dengan agama pertama jadilah pemimpin khalifah untuk diri sendiri jaga diri kita dulu pimpin diri sendiri dulu pimpin diri kita molek jangan makan haram makan halal jangan ambil rasuah ambil hak molek Jangan jangan curi, ambil benda tak curi. Kerja molek. Pimpin diri kita molek dulu. Yang kedua kita pimpin keluarga kita molek. Adik tutup aurat. Sayang tutup aurat molek. Jaga molek isteri anak kita. Pimpin keluarga. Pastu naik atas sikit. Kalau kita jadi cikgu, pimpin anak murid kita molek. Kalau kita jadi pengetua, pimpin sekolah molek. Kalau kita jadi uh, peringkat negeri, pimpin negeri molek. Negara pimpin negara molek. Dunia pimpin dunia molek. Kiamat. Imam Mahdi akan turun pimpin dunia dengan Islam. Tak itu kiamat. Allah SWT, Imam Mahdi dan Nabi Isa turun pimpin dunia dengan Islam. Ketika itu Zahir hayat. Allah SWT, Muhammad. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah. Jadi ke arah tu mudah-mudahan kita ada sumbangan sehingga Allah SWT, diturunkan nanti Imam Mahdi dan Nabi Isa untuk berlawan dengan Dajjal Nah, jadi yang ketiga, untuk guru-guru apa pesan? Mu jawab semua. Allah masanya selamat, mana nak gil panik? Kullu nafsin dha'iqatul maut. sepah <Sessizim> ni mati, kita kejumpa dengan barzakh, kita kejumpa dengan mahsyar, kita kejumpa dengan mizan, kita kejumpa dengan hisab, kita kejumpa dengan sirat. Benda tu benda hak kita tak nampak, tapi kita yakin. Macam mana kita yakin? Dengan ilmu yang kita belajar. Dengan ilmu yang kita tuntut insyaAllah. Jadi ibu ayah yang dirahmati oleh Allah SWT. Maka kita jadikanlah pegangan kita bukan imah hati sebut. Semata-mata harta, semata-mata kerajaan, semata-mata Allah SWT kemahiran dan pekerjaan. Anak pinok dan sebagainya. Tapi kita jadikanlah pegangan hidup kita Allah SWT. Hak mana bercanggah dengan Allah. Kita jauhi. Hak mana kena dengan kehendak Allah. Kita dekati insyaAllah. Dan lalu Imam Syaki Al-Bakhi berkata kepada Al-Hatim Semoga Allah sentiasa memberi taufik kepadamu Sesungguhnya aku telah membaca Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran Maka aku mendapati kata Tok Guru dia Isi keempat-empat kitab ini adalah beredar Pada membahaskan lapan masalah yang engkau sebutkan tadi Dan Siapa yang beramal dengannya Maka sebenarnya Ia telah beramal dengan keempat-empat kitab Yang aku sebutkan tadi Allahu Akbar Tuan-tuan Ibu Ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Lapai perkara ni kalau kita betul-betul beramal Seperti mana kata uh, Syekh ataupun Iman Syakir Al-Bakhi Seolah-olah kita telah beramal dengan keempat-empat kitab Zabur, Taurat, Injil dan Al-Quran sebab keempat-empat kitab ini membahaskan tidak lari daripada lapan perkara hak Imam Hatim sebut kepada guru dia. Jadi itulah yang boleh hamba sebut. Allahumma salla ala Muhammad berkenaan dengan uh, nasihat Imam Hatim uh, kepada uh, kita semualah mudah-mudahan jadi pengajaran hidup kita yang mana lapan wasiat yang pertama hamba ulang sebelum kita tangguh kuliah kita yang pertama Imam Hatim kata jadikanlah amal soleh sebagai kekasih kita yang kedua Allahumma salli ala sayidina Muhammad jadikanlah musuhkanlah musuhilah nafsu sehingga nafsu tunduk untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala yang ketiga dia kata apa dia orang kejar harta dunia tapi sayang dan tahan daripada keluarkan zakat dan sedekah kita kejar duit tak apa tapi kita sedekah dan kita keluarkan zakat insyaallah yang keempat imam hatim kata berkenaan dengan Allah masya Allah Muhammad ramai orang yang mana dia jadikan harta benda buah anak-anak buah kuasa sebagai suatu yang mulia tapi Imam Hatim kata yang mulia ialah orang yang paling bertakwa. Yang kelima Imam Hatim kata Allah Masalah Muhammad Ramai orang berdengki hasad Saling tuduh menuduh Ngupak mengupak Kerana harta Kerana kedudukan Kerana ilmu Jadi dia jadi dia pun sebut Janganlah kita hasad Allah Masalah Muhammad Kerana setiap pembahagian yang Allah bagikan Rezeki kepada kita ni Ialah rezeki yang telah ditetapkan siap-siap dah. Yang keenam malam ini Allah masallallahi yang keenam iaitu Allah masallallahi Muhammad jadikan syaitan sebagai musuh utama kita. Yang ketujuh jagalah diri kita molek. Jagalah air muka kita sebaiknya. Jangan kita gadaikan harga diri kita. Semata-mata untuk mengambil perkara-perkara yang syubahah dan haram Yang ke-8 pada malam ini Saat ini yang ke-7 Yang ke-8 pada malam ini juga kita dah bincangkan Jangan jadikan dina derhan sebagai pegangan Jangan jadikan kerajaan atau kemahiran sebagai kerajaan Jangan jadikan harta juga sebagai pegangan Tapi jadikanlah Allah subhanahu wa ta'ala Sebagai tempat untuk kita seru diri Tempat kita mengadu masalah Tempat kita mohon segala hajat insyaallah. Jadi itu saja yang boleh hamba sebut. Mudah-mudahan sepanjang perkongsian kita ni dapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah yang kurang datang daripada hamba sendiri. Minta maaf kalau ada terkasar bahasa, minta maaf kalau ada bahasa-bahasa yang tidak sopan dan tidak enak didengar. Mudah-mudahan kita semua mendapat ilmu yang bermanfaat untuk kita jadikan sebagai pedoman hidup kita menuju syurga sehingga kita dapat berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala insyaallah wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala